Hello guys, today we need to talk on Mokar. Sandwich. Special edition, vanilla and chocolate. Nih aku taruh lagi tau sandwich. Sandwich nenek sandwich vanilla and chocolate. Ayah nenek ni. Ada gambar teddy bear bersama kok. Kita wih ya, sedap. Macam waffle lah. Ini macam biskut dia lembut kan, bila jadi cair lah. Lepas tu dia letak ais krim ni dekat dalam biskut cair ni. Sudah pada sandwich. Jangan lupa subscribe dan share korang-korang pasal video channel aku. So, jangan lupa subscribe, like and share dengan korang-korang. So, korang kata apa? Okay. Lagi makan Magnum. Magnum mini. Aku tak tahu habis satu ni. Makan je. Macam oh, yeah.
ice cream. Supaya tak sedap. Lama-lama jadi. Oh, sekarang amat. Okay, yes. Dah habis dah makan. So, number like, subscribe dan sekali lagi aku mencakap share.